Ibrahim nak jadi macam siapa? Assalamualaikum, terima kasih. Kini korang bersama Budok Travel. Nak jadi macam siapa? Okey, apa yang penting sekali mestilah kena jaga keselamatan. Mesti pakai kasut. Kena pakai helmet. Kena pakai pelapik tangan. Pelapik lutut. Tapi yang penting juga, aku perlukan sokongan daripada korang. Jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, turn on notification. Pelapik siku. Tapi bila pakai ni, lama sangat, mesti akan buka punya. Sebab panas. Letih untuk hari ni. Okey, sekadar itu saja dulu. Assalamualaikum.